Hello, children. Today we're going to read CVC words with short A sound. Are you ready? If you're ready, then let's start. A. T. A. T. At. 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 Mat. At. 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 K. At. Cat. At. Bat. A. M. A. M. Am. Am. J. Am. Jam. Jam. A. M. Am. Am. H. Am. Ham. Ham. A. M. Am. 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 Ram. Ram. A. N. A. N. An. An. V. An. Van. Van. A. N. An. An. K. An. Can. Can. A. N. An. An. P. An. Pan. Pan. A. G. A. G. Ag. Ag. B. Ag. Bag. Bag. A. G. Ag. Ag. T. Ag. Tag. Tag. A. G. Ag. Ag. R. Ag. Rag. Rag. A. A. P.
App. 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 Map. Map. App. App. Cap. Cap. App. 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 N. App. Nap. Nap. Now let's read the following words. Mat. Cat. Bat. Jam. Ham. Ram. Van. Can. Pan. Bag. Tag. Rag. Map. Cap. Nap. Now it's your turn, children. Very good. Great. Correct. Great job! Great! And that's the end of our lesson for today. Thank you for listening and watching our video. These are the CVC words with short A sound. Thank you! Bye!